Strike pertama of the day. Kita pakai panci murah, main China. Sougayilang. Kita pakai umpan EXP. Wih, besar guys, besar, besar, besar. Monster guys. Kasut aku size 8. Size 8 kasut aku guys. Besar, besar, besar. Memang besar guys. Berbaloi. Baru 20 minit sampai. Besar guys, besar, besar, besar. Korang tengok kepala dia guys. Aku tak boleh genggam. Besar, besar, besar. Memang besar guys. Panjang pun panjang. Boleh, boleh. Geram dia tengok EXP tu. Katak ke kodok. Okay guys, kita nak buka dia punya mata kail guys. Okay guys, nanti-nanti kita update balik guys. Sabar-sabar guys. Joran Sougayilang juga ni. Beli kat Shopee guys. Murah-murah. Pakai bajet-bajet. Okay guys. Okay. Main pakai motor je guys. Ini dekat ladang. Okay, strike of the day. Strike yang pertama guys. Pancing sorang-sorang hari ni guys. Tak ada orang. Aku nak bangun awal. Terlanjur tidur. Terlanjur.